Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita nasional malam ini, saya Haji Omar Haji Abdul Rahman. Dan saya Dayangku Kamaliah Pengiran Haji Kamarudin. Berita-berita utama malam ini. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berkenan menggunakan bintang kebesaran negara Brunei Darussalam kepada Pesuruhjaya Polis Republik Singapura. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri berkenan menerima mengadap Isteri Pesuruhjaya Polis Republik Singapura. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Maizadin Waddaulah Ibni Al-Marhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddien Sa'adul Khairi Waddien Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam yang juga Inspektor General Polis petang tadi berkenan menggunakan bintang kebesaran negara Brunei Darussalam kepada Pesuruhjaya Polis Republik Singapura. Majlis berlangsung di Cheradi Laila, Kenchana, Istana Nurul Iman. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berkenan menggunakan bintang kebesaran Darjah Paduka Keberanian Laila Terbilang Yang Amat Gemilang Darjah Pertama D.P.K.T kepada Tuan Hoong Pesuruhjaya Polis Republik Singapura. Bawah Duli Yang Maha Mulia seterusnya berkenan menerima mengadap Pesuruhjaya Polis Republik Singapura. Menyertai Pesuruhjaya Polis Republik Singapura ialah Tuan Yang Terutama Lim Hong Huai, Pesuruhjaya Tinggi Republik Singapura ke Negara Brunei Darussalam dan Tuan SSC Loi Chee Ming, Commander Training Command Republik Singapura. Juga hadir Dato' Paduka Awang Haji Hamdan bin Haji Abu Bakar, Pemangku Menteri Tenaga dan Perindustrian di Jabatan Perdana Menteri dan Dato' Paduka Seri Haji Muhammad Jimmy bin Haji Muhammad Shah Al-Islam, Pesuruhjaya Polis Diraja Brunei. Sementara itu, di ruang lain Istana Nurul Iman ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri, Pengiran Anak Haja Saleha binti Al-Marhum Pengiran Pemanca Pengiran Anak Haji Muhammad Alam berkenan menerima mengadap Isteri Pesuruhjaya Polis Republik Singapura. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri berkenan menerima mengadap Puan New Puen Ngim yang mengiringi suaminya yang dalam rangka lawatan rasmi ke negara ini. Di majlis mengadap ini, Puan New Puen Ngim disertai Datin Hajah Kamariah, binti Haji Abdul Hamid, isteri Pesuruhjaya Polis di Raja Brunei. Persekitaran yang lebih kondusif dan pro-bisnes antara objektif perjanjian pelaksanaan antara Hengi Industri Sdn Bhd, Jabatan Tenaga dan Perindustrian di Jabatan Perdana Menteri dan Lembaga Kemajuan Ekonomi Brunei. Teruskan bersama Berita Nasional untuk mengikuti laporannya dan berita dalam negeri yang lain.